Dead. Gua nak cakap live. Aduh. Oops. Oh no. Aduh. Good hunting. Ya Allah, tengah mandi pula tu. Jangan mati. Aku ingatkan aku yang spoil. Ini memang yang tu eh. Ya Allah, lambatnya aku. Takau. Terus saya messed up baik. Aduh. Aduh, ada orang ke? Don't die. Datang dari mana pula belakang tu? Nampak, doi. Bye. Wih, double flashbang tak kena orang ni. Kill this. Aduh. Team deck ini just scare me. Oh my god. Kena. Oh, I'm almost. Seriously. Apa dong? Sana boleh tahu doh. Au. Take it back. Aduh. Oh, nanti baik sempat. Tak kena apa. Belah. Bang. Ya Allah, I'm sorry dan. Nampak mana? Bye. Oh my god, susah doi. Gentle lah, tak kena. Tapi ya Allah, tepi aku. Bab. No. No. Apa? Landmine, bud. Apa? Tak kena lagi. Ya Allah, kena aku. Siapa dari tepi? Tengok oh. Ghost tapi kat aku. This is crazy. Aduh, hilang. Hah? Syarat. Ya Allah, tak kena lang. Oh, patutlah ramai. Okay. Ya Allah. Wih, ya Allah. Oh. Betul. Aduh. Allah hai. Woi. We are so messed up. Hai, benci itulah sekat ni. Oh. Ui. Lai, yang seorang lagi ni duduk lagi ke? Ui, siapa yang tembak aku? Ah, ya Allah. Ui, sikit lagi, sampai. Ah, abad. Gini dia. Not good. You see that? Okay. My eye. Oh, tu. Kaki minigun tu. Kau tengok kau. Not now. Ah.
Gotta go. Oh, wow, tak kena. Oh, ya Allah. Oh. Ui.